Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Terima kasih kepada pengurusi majlis Yang Berhormat Datuk Muhammad Zahari bin Muhammad Azhar, Setiausaha Kerajaan Negeri Terengganu, yang merupakan alumni SESMA, pelajar pertama SESMA tahun 1973, Yang Berusaha Encik Salim bin Abdul Ghani, Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu, Yang Berusaha Encik Hanan bin Baharudin, Kepala Pengarah Pengurusan Kurikulum Sekolah Bersama Penuh, Yang Berusaha Encik Hamid bin Yahya, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Kuala Nerus, Yang Berusaha Encik Kamsah Dr. Kamal bin Muhammad, Pengetua SESMA, Yang Mulia Datuk Raja Arif bin Raja Ali, Yang Ketua PIBG SESMA, Yang Berusaha Tuan Haji Afilah bin Muhammad, Naib Presiden SESMA Alumni, para div jemputan, para penerima anugerah, ibu bapa, guru-guru, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini marilah sama-sama kita menzahirkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita bersama-sama dalam majlis apresiasi kecemerlangan SESMA kali ke-45 pada hari ini. Syabas dan tahniah kepada Jawatankuasa Pengelola majlis pada hari ini yang telah tentunya berusaha dengan begitu gigih untuk memastikan majlis pada hari ini tersusun rapi dan lancar perjalanan agendanya. Terima kasih yang tidak terhingga kepada alumni SESMA dan PIBG SESMA yang telah juga memainkan peranan untuk memastikan majlis pada hari ini dan suasana pembelajaran kepada anak-anak kita di SESMA ini berada dalam keadaan yang terbaik sebagai suatu asas untuk memberi ruang dan peluang kepada anak-anak, kepada guru-guru dan pentadbiran sekolah untuk mencapai kecemerlangan yang tertinggi. Sebagaimana hashtag yang kita duk baca pada hari ini, SESMA World Class. Para hadirin yang dihormati sekalian, kata orang tempat jatuh lagi kan dikenal. Ini kan pula tempat bermain. Setinggi-tinggi ombak melambung, surutnya tetap ke dasar juga. Begitu dekat dan eratnya nama SESMA dalam hati saya, kerana bila bertemu dengan rakan-rakan yang pernah membesar bersama-sama di SESMA ini, tiada pemula bicara yang paling mencuit hati selain daripada kisah-kisah nyata semasa berada di SESMA. Kembali ke SESMA ini adalah ibarat sirih pulang ke gagang. Seperti juga seorang dewasa yang telah berkelana ke merata dunia, kemudian yang pulang semula di tempat zaman remajanya, diasuh, dididik, dibelai untuk menjadi seorang manusia. Penganjuran majlis pada hari ini adalah suatu simbol penghargaan dan pengiktirafan kepada pencapaian akademik pelajar-pelajar, anak-anak kita dan juga guru-guru yang telah mendidik dan juga ibu bapa yang telah memainkan peranan masing-masing. Ini adalah selari dengan matlamat sekolah
dalam memberikan dorongan dan memotivasikan murid-murid agar terus mengejar dan mengekalkan kecemerlangan, serta meletakkan nama SESMA sebagai salah sebuah sekolah yang melahirkan pelapis peneraju negara kita. Seperti yang pernah diungkapkan oleh Malcolm X, education is the passport to the future. The tomorrow belongs to the people, to those who are prepared for it today. Mengambil kesempatan bersama anak-anak pelajar pada hari ini, izinkan saya menukilkan 4 nasihat. Pertama, majlis pada hari ini merupakan satu permulaan kepada perjalanan yang panjang untuk anak-anak pelajar. Today is the starting point. Perjalanan yang mencabar dan dihadapkan dengan cuaca yang tidaklah selalunya terang dan mendamaikan. Ada masanya hujan lebat menimpa kita. Ada ketikanya panas terik menggigit. Terkadang ribut dan ombak yang datang silih berganti. Itulah perjalanan anak-anak sekalian sebagai pelajar di sekolah ini dan selepas daripada ini. Tenang dan jangan sesekali berputus asalah semua. Sentiasalah optimis dengan cita-cita kita. Believe in yourself. Hadapilah cabaran yang mendatang. Carilah jalan keluarnya. Dan jika tidak temui jalan tersebut, maka buatlah jalan baharu. Adapt. Find your way or make one. Pada pagi ini, let me describe to you some of the real-life examples on the true meaning of perseverance, persistence, and determination through some of the most captivated achievements in human history. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menggali parit dalam peperangan Khandaq, Konstantinopel, kini Istanbul, akan jatuh ke tangan tentera Islam. Rajanya adalah sebaik-baik raja, tenteranya adalah sebaik-baik tentera. Hadis riwayat Imam Ahmad. Mengambil daripada pesanan ingatan Nabi SAW ini, umat Islam sejak daripada zaman Nabi SAW berlumba-lumba untuk membebaskan Konstantinopel bagi mendapatkan penghormatan yang dijanjikan oleh Allah dan disebut oleh Rasulullah SAW. Sepanjang 800 tahun selepas disebut oleh Nabi SAW ini, 5 kali tentera Islam di zaman kerajaan Umayyah berusaha. 1 kali tentera di zaman kerajaan Abbasiyah berusaha. Kesemuanya sepanjang 800 tahun ini ada 12 cubaan untuk merampas Konstantinopel. Pada zaman kerajaan Umayyah, seorang sahabat Nabi SAW yang bernama Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu telah syahid dan dimakamkan di bawah dinding kubu kota Konstantinopel di atas wasiatnya sendiri. Kalau kita pergi ke Istanbul pada hari ini, ada kubur Abu Ayyub Al-Ansari, iaitu sahabat Nabi SAW yang berjumpa dengan Nabi. Apabila ditanya kenapa wasiatnya untuk dikebumikan di kota Istanbul, beliau menjawab, aku ingin mendengar derapan tapak kaki kuda sebaik-baik raja yang akan menguasai sebaik-baik tentera semasa mereka membebaskan Konstantinopel, mengambil ingatan dan pesanan daripada Nabi SAW. Hadis Nabi ini direalisasikan hampir 800 tahun kemudian with multiple effort and war oleh Sultan Muhammad Al-Fatih, Khalifah ke-7 Kerajaan Uthmaniyah, dengan
penglibatan 150,000 orang tentera. Sekali-kali mereka ini tidak merasa penat dan jemu berusaha, walaupun zaman berubah. Begitulah juga anak-anak sekalian, haruslah tidak merasa penat, tidak merasa letih untuk terus mencuba dan berusaha. Keduanya, dalam perjalanan mencari ilmu ini, kita tidak boleh menilik masa depan dan meneka apa yang akan berlaku. Banyak kejutan yang tidak jangka akan hadir. Jalan berlubang, haiwan melintas dan pelbagai. Along the way, you will meet up and see a lot of surprises. One single journey from Kuala Terengganu to Kuala Lumpur, for example. You will come across bumpy roads, pass through potholes, emergency brakes, and etc. All you have to do, be firm, strengthen your will, and adapt to the challenges. Our journey and your next journey will not be cheerful, and that's for sure. Pleasurable all the time. Life and plan is not always as we wish. You can have a magnificent plan. You can strategize. You can think of all other way to strategize how you want to move forward, but not as we wish all the time. You're going to face a lot of obstacles. You may face stressful, disturbing moments, as many colors as you may see in front of you. Above all, don't give up. Get yourself in order all the time and strengthen your will. Oleh yang demikian, sentiasalah berserah diri, tawakal kepada Allah dalam apa jua keadaan. Sama ada kita gembira dengan pencapaian yang sangat cemerlang kita diri masing-masing. Sama ada sewaktu kita berada dalam keadaan sedih atau duka. Sentiasalah jadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat kita menyerahkan diri dan tempat bergantung. Sentiasalah memohon doa kepadanya agar diberikan ilmu bermanfaat dan dipermudahkan segala urusan. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Whoever travels a path in search of knowledge, Allah Subhanahu wa taala will make easy for him a path to paradise." Narrated by Muslim. Submit yourself to Allah all the time. It is an obligation to fully surrender completely to Allah, no matter whether the day is shine or rain, whether life is joyful or despair and difficult. Nasihat ketiga saya kepada anak-anak pelajar dalam pengajian, peganglah dengan pepatah menyauk kering-kering, membeli habis-habis. Jika menuntut ilmu, hendaknya lah sedalam-dalamnya. Belajarlah sehingga menjadi pakar dalam bidang masing-masing. Jangan hanya target untuk menjadi seorang biasa-biasa saja, tapi targetlah untuk menjadi orang yang luar biasa, extraordinary. Bukan target nak jadi Power Rangers atau Superman. You want to be extraordinary. Because there are only two choices for you to make. Whether you want to be ordinary or you want to be extraordinary. If you just want to run for a marathon, which is about 42.4 kilometers, you may just be ordinary, even though that's quite an achievement, 42.4 kilometers at our age. But if you dream about running non-stop for 560 kilometers for 4 days, in which Dean Karnazes ran across Northern California without stopping for 4 days. He didn't stop to sleep or eat. He ran for 80 hours, 44 minutes without a break. That's
equivalent to ran from Jerte, Besut to Malacca, non-stop for 4 days, for 80 hours. That may sound crazy, but that's the limit of human super extraordinary ability. So you choose, you want to be ordinary or extraordinary. I've seen one fine poster in the web page of proud CESMA student in 2013's visit to the NASA Ames Exploration Center in California. That's your seniors. And that was a good start. 6 years before that, I was representing Malaysia, myself, as the head of handful professors in aerospace and aeronautical engineering, in a mission to prepare a policy document for Malaysia. And among other places, we headed to world-class aerospace and aeronautical establishment, such as Japan Aerospace Exploration Agency, China National Space Administration in Beijing, Korean Aerospace Research Institute in Daejeon, South Korea, and later I was meeting NASA experts at the NASA conference in Washington and European Space Agency. And later I was offered a visiting research scientist position at the Fachhochschule Aachen, University of Applied Sciences in Germany, for my sabbatical years when I was still teaching at the university. Telling all this is not my inner intentions to sell myself in front of my dear children here. But honestly, rather to tell you, all of my children in here, one particular thing, that you may start your journey here in CESMA and you can have anything you can think of, anything beyond your imagination frontiers as your achievement. Nothing is impossible, provided you have a strong will, believe in yourself that you can do it. Nasihat keempat saya pula kepada anak-anak semua, setelah mempunyai ilmu dan kepakaran nanti, hendaklah ilmu tersebut dimanfaatkan kepada masyarakat. Kerana apa gunanya kemenyan sebesar tungku kalau tidak dibakar. Tiada gunanya ilmu pengetahuan jika disimpan dan tidak dimanfaatkan untuk orang lain. Nelson Mandela once said, "It is in your hand to create a better world for all who lives in it." Para hadirin yang dihormati sekalian, untuk makluman ibu bapa dan para hadirin, Kerajaan negeri amat komited untuk membantu anak-anak kita melalui beberapa bantuan dan penajaan kepada anak-anak yang cemerlang ini. Sebagai contohnya, tadi disebut oleh pengarah pendidikan, Yayasan Terengganu menyediakan program beasiswa skim pelajar cemerlang yang membabitkan peruntukan 10 juta ringgit kepada pelajar-pelajar peringkat persediaan dan ijazah pertama dalam dan luar negara. Manakala 2.5 juta ringgit beasiswa untuk peringkat sarjana dan doktor falsafah dan 1.2 juta ringgit untuk beasiswa pensijilan Association of Chartered Certified Accountants. Agihan beasiswa ini merupakan pelaburan kepada anak-anak Terengganu untuk meneruskan pendidikan ke peringkat yang lebih tinggi dan seterusnya mereka kembali semula ke Terengganu menyumbang bakti. Harapan saya, semoga anak-anak yang menerima anugerah pada hari ini dan rakan-rakan anak-anak yang menerima anugerah, yang tidak menerima anugerah pada hari ini juga, teruskanlah perjalanan semua. Jangan merasa gundah gulana dengan apa jua pencapaian. Milikilah pribadi yang terpuji dan mempunyai keimanan yang teguh, sebagaimana ungkapan puisi Melayu tentang kesempurnaan diri seseorang. Kalau perahu tiada pedoman, tiada siang malam kan larat. Kalau ilmu tidak beriman, banyak orang karam di darat. Sungguh tinggi batang kekabu, bunganya putih bagaikan kapas. Sungguh terpuji orang berilmu, mukanya bersih, hati pun ikhlas. Syabas dan tahniah kepada semua anak-anak sekali lagi, dan guru-guru
dan ibu bapa yang menerima pelbagai kecemerlangan anugerah pada hari ini. Semoga anugerah ini menyuntik semangat kepada anak-anak ini dan seluruh rakan-rakan teman-teman yang berada di sekolah ini dan di sekolah yang lain, insya-Allah. Dengan harapan itu, yang juga bukan merupakan harapan saya seorang, bukan merupakan harapan guru besar atau pengetua seorang, tapi harapan seluruh rakyat negeri Terengganu dan seluruh Malaysia, that you can do it. You can be the best. You can be extraordinary in your quest for knowledge, insya-Allah. Saya merasmikan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Majlis Apresiasi Kecemerlangan SESMA kali ke-45 Perubahan Sains Mahmud tahun 2020. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.